Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه أما بعد. Hadirin yang dikasihi sekalian, pertama-tamanya marilah sama-sama kita panjatkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala atas limpah kurnia dan keizinan daripada Allah dapat sama-sama kita menghadirkan diri ke rumah Allah pada tengah hari yang penuh dengan keberkatan ini, hari Jumaat yang merupakan penghulu segala hari. Mudah-mudahan beradaan kita dalam rumah Allah pada saat dan ketika ini akan senantiasa dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dikasihi sekalian, sekarang ini kita berada di pertengahan bulan Sya'ban. Bulan Sya'ban merupakan di antara bulan yang agung dalam syarak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperbanyakkan amal ibadah pada bulan ini, dan disunatkan juga bagi kita untuk mempertingkatkan amalan dan ibadah kita sebagaimana yang disebut di dalam beberapa hadis-hadis yang sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di sini juga pada bulan Sya'ban ini juga terdapat satu malam yang kita panggil malam nisfu Sya'ban, pertengahan bulan Sya'ban, yang akan kita sambut pada malam besok, hari Sabtu malam Ahad. Jadi hadis-hadis yang berkaitan dengan kelebihan malam nisfu Sya'ban ni banyak diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam melalui beberapa jalur daripada sahabat-sahabat Nabi. Di antaranya melalui Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anhu, Abu Tha'labah radhiyallahu anhu, Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu, Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu, Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Banyak sahabat-sahabat yang meriwayatkan, menceritakan apa yang Nabi sebut berkaitan dengan kelebihan malam nisfu Sya'ban ini. Di antara yang diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, riwayat daripada Abi Musa al-Ash'ari menceritakan tentang kelebihan malam nisfu Sya'ban ni. Nabi sebut, innallaha la yattali'u fi lailatin nisfi min Sya'bana fayaghfiru li jami'i khalqihi illa li musyrikin aw musyahin. Yang bermaksud, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala melihat, memandang dengan pandangan rahmat pada malam nisfu Sya'ban yang akan kita sambut malam esok. Kemudian Allah mengampunkan semua makhluknya kecuali orang-orang yang melakukan perbuatan syirik atau orang-orang musyrik yang mensyirikkan Allah, dan juga orang-orang yang bermusuhan sesama saudara seagama dia, maknanya bermusuh-musuhan, berkelahi dan sebagainya lah. Jadi pada malam tersebut Allah Subhanahu wa taala memberi keampunannya seluas-luasnya kepada makhluknya.
Namun di sana ada golongan yang Allah kecualikan daripada mendapat pengampunan Allah, yakni mereka yang mensyirikkan Allah dan mereka yang bermusuhan di antara sesatu sama lain. Itu riwayat daripada Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Dalam riwayat daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna Allah Ta'ala yanzilu lailatan nisfi min Sya'ban ila sama'id dunya fayaghfiru li aktsara min adadi sya'ri ghanami kalb." Yang bermaksud, sesungguhnya Allah Ta'ala turun, yakni rahmat Allah turun ke langit dunia pada malam nisfu Sya'ban. Kemudian Allah mengampunkan sebanyak bilangan bulu kambing pengawal. Makna banyak. Keampunan Allah itu turun dengan mencurah-curah pada malam nisfu Sya'ban ini. Riwayat yang kedua daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Riwayat yang ketiga daripada Abi Sa'labah. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza kana lailatun nisfi min Sya'ban, ittala Allah ila khalqihi fayaghfiru lil mu'min wa yumli lil kafirin wa yada'u ahlal hiqdi bihiqdihim hatta yada'uhu." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila tiba malam nisfu Sya'ban, Allah memandang dengan pandangan rahmat kepada makhluk-makhluknya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mengampunkan orang-orang yang beriman serta mengabaikan orang-orang yang kufur. Karena Allah tak peduli. Dan Allah membiarkan juga orang-orang yang ada sifat dengki dengan dengkinya, sehinggalah mereka itu meninggalkan sifat dengki tersebut. Ini di antara golongan yang Allah kecualikan mendapat rahmat Allah pada malam nisfu Sya'ban, sedangkan malam itu keampunan Allah Subhanahu wa taala turun dengan mencurah-curah. Maka setelah melihat kepada hadis-hadis yang kita baca itu sebahagian, saya tak baca habis, banyak lagi. Ada beberapa riwayat lain, 4-5 hadis lagi yang menceritakan tentang kelebihan malam nisfu Sya'ban ini. Setelah melihat kepada hadis-hadis yang berkaitan menceritakan kelebihan nisfu Sya'ban ini, maka telah berlaku perselisihan di kalangan para ulama dalam menyatakan hukum berkaitan dengan hadis-hadis ini. Adakah sahih dan sebagainya. Maka sebahagian ulama mengatakan hadis ini hadis sahih berdasarkan hadis-hadis yang kita baca tadi, menceritakan tentang kelebihan rahmat Allah yang turun pada malam nisfu Sya'ban ini. Dan di antara apa yang dapat kita ambil pengajaran ataupun dapat kita petik, difahami, apa yang dapat kita faham daripada hadis-hadis yang dibacakan tadi, yang pertama, menunjukkan bahawa rahmat Allah Subhanahu wa taala turun pada sepanjang malam pada malam nisfu Sya'ban ni. Ada hadis lain yang menceritakan bahawa rahmat Allah turun pada 1/3 daripada malam, tiap-tiap malam. Tapi dalam hadis yang kita baca tadi menunjukkan bahawa malam nisfu Sya'ban ni bukan 1/3 saja, bahkan seluruh malam nisfu Sya'ban itu rahmat Allah turun dengan mencurah-curahnya, bermula daripada sejak terbenamnya matahari sehinggalah fajar. Pada sepanjang malam tu, lebih pada malam-malam lain. Dan juga malam tersebut menunjukkan betapa istimewanya kepada kita berbanding malam-malam yang lain selain daripada dia. Maka Allah beri pengampunan yang seluas-luasnya. Yang kedua juga yang dapat kita petik pada hadis yang kita baca tadi, menunjukkan bahawa kita dituntut pada malam tersebut, malam esok lah. Setiap kita dan kita pun tengok masjid-masjid, surau-surau pun dah umum. Bahkan di peringkat negeri pun dia dianjurkan program malam esok di Masjid Zahir kan, sempena dengan malam nisfu Sya'ban ni. Maka pada malam ini kita dituntut untuk memperbanyakkan berdoa kepada Allah. Ada apa-apa benda besar yang kita nak minta lah. Untuk itu tidak dinafikan bahawa pada malam tersebut mempunyai kelebihan.
dan padanya terdapat keampunan serta penerimaan yang khusus bagi yang memohon keampunan dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu Imam Syafi'i rahimahullah, imam mazhab kita, menyatakan bahawa sesungguhnya berdoa pada malam nisfu Sya'ban ini adalah sangat mustajab. Doa yang kita panjatkan pada malam nisfu Sya'ban ini sangat diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala sepanjang malam. Bermula daripada maghrib sehinggalah fajar. Jadi waktu yang kita ada tu cukup luas untuk kita minta pada Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis yang lain juga menunjukkan keampunan Allah Maha luas, antaranya hadis yang bersifat, di antaranya juga menunjukkan rahmat Allah yang luas, dan Allah mengampunkan dosa-dosa kita, kecualilah tadilah orang yang syirik kepada Allah, orang-orang yang bermusuhan, orang-orang yang ada sifat hasad dengki dalam diri dia, maka dibiarkan dia dalam keadaan dengkinya itu, tidak diberi keampunan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hak selain daripada tu minta ampun pada Allah, Allah akan beri keampunan yang seluas-luasnya kepada kita. Tuan-tuan hadirin yang dikasihi sekalian, maka di sini kita tengoklah di antara amal-amal yang dituntut kepada kita adalah memperbanyakkan. Tidak ada satu amalan khusus lah. Tidak ada satu amalan khusus yang boleh kita nisbahkan kepada Nabi SAW, cuma disebut secara umum. Perbanyakkan berdoa, perbanyakkan minta keampunan, perbanyakkan membaca Al-Quranul Karim, sembahyang sunat, berzikir dan sebagainya. Cuma alim ulama' tok guru kita dulu, dia susunlah buat malam nisfu Sya'ban ni kita baca Yasin. Tak jadi masalah, baca Yasin ni bila pun tak apa. Cuma kita tak sandarkan perbuatan ni kepada Nabi, dan kita tak kata wajib pun. Cuma kita buat. Paling-paling tak ada pun kalau malam tu kita terlena pun, awal tu maghrib, isya tu kita dah selesai dah 3 kali Yasin, banyak tu. Nah, cuma ulama' kata hak baca kali pertama tu mintalah pada Allah supaya Allah panjangkan umur kita dalam kebajikan. Baca hak kali kedua minta pada Allah supaya Allah murahkan rezeki kita, beri keberkatan pada rezeki kita, rezeki yang halal. Baca pula kali yang ketiga minta supaya Allah tetapkan iman kita, mati pun dalam keadaan beriman Islam. Mana iman kita kukuh, teguh sampai kita mati. Tak ada masalah kita nak baca Yasin, baca lah. Cuma jangan sandak ke Nabi. Kata Nabi buat Yasin 3 kali, tak boleh lah. Ataupun kata wajib malam nisfu Sya'ban baca Yasin, tak boleh lah. Selama mana kita buat tadi ni atas dasar malam tersebut digalakkan kita untuk melaksanakan amal ibadah apapun. Baca Qurannya, semayangnya, zikirnya. Ini di antara amal yang boleh dilakukan oleh semua orang dalam berjamaah ni, mudah untuk kita baca Yasin. Kan? Dia ada kelebihan-kelebihan dia sendiri. Kan? Jadi tak ada isu apa. Kita pun tak kata benda ni wajib dan sebagainya. Cuma kita buat. Dah biasa lagu tu, kita buat. Kita tak kata. Cuma secara umumnya digalakkan untuk kita membaca Al-Quran. Bahkan boleh. Bahkan dituntut kita baca surah-surah dan ayat-ayat yang lain pada malam nisfu Sya'ban tadi ni. Jadi kesimpulan yang dapat kita petik tuan-tuan ialah kelebihan malam nisfu Sya'ban ni memang sabit, ada. Maknanya kelebihan malam nisfu Sya'ban ni memang sabit, memang ada. Berdasarkan kepada hadis yang kita baca di awal tadi, ada beberapa hadis, banyak lagi. Cuma saya baca tu sebahagian daripada riwayat-riwayat daripada sahabat. Jadi Allah turun makna dengan rahmat Allah turun. Rahmat Allah turun dengan mencurah-curah ke langit dunia pada malam nisfu Sya'ban, makna dekat sangat dengan kita. Dan Allah ampunkan hamba-hambanya. Dan benda yang kedua yang kita dapat ambil, memangnya tidak ada amalan yang khusus pada malam nisfu Sya'ban ni, melainkan amalan-amalan secara umum, sama ada kita baca Quran, berzikir, sembahyang sunat dan sebagainya. Bahkan digalakkan untuk kita menghidupkan sepanjang malam itu dengan amal-amal sunat yang kita mampu lakukan. Mudah-mudahan Allah beri kelebihan pada kita dan beri kesempatan pada kita untuk kita sama-sama merasai nikmat malam nisfu Sya'ban ni tuan-tuan. Elakkanlah diri kita ni daripada piduk tempat-tempat yang tak sepatutnya, program-program yang tak sepatutnya malam esok. Kalau nak buat apa pun nak pergi
Expo ke apa bukan malam esok kot. Malam lain tak apa. Malam esok tak salah. Ni kalau malam ni 10 Syakban pun kita duduk kalut dengan expo lagi. Balik ke 12 kita tu tak buat apa lena tu sedap. Nak teruk lagi lena letih subuh pun tak sembahyang. Jadi rugilah kita setahun sekali, tahun depan tak tahu ke mana lagi. Nah. Jadi ambil kesempatan tu, abad kat isteri dan anak-anak, malam esok kita tak ada apa-apa program, melainkan di masjid surau baca Yasin. Kalau nak buat kenduri pun bagus malam esok. Nak buat kenduri, minta jamu orang makan malam esok. Kena orang baca Yasin kan, buat kenduri pun bagus. Amalan sunat, beri makan pada orang. Satu amalan yang sangat dipuji dalam agama kita. Pakat-pakatlah. Apa yang patut kita buat, buat. Malam esok. Benda baik akan dibalas dengan kebaikan yang melimpah oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan sedikit tazkirah dan pencerahan yang diberikan memberi manfaat pada kita bersama insya-Allah. Apa yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala dan apa yang tidak baik daripada kelemahan dan kekurangan diri saya sendiri. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma inna na'udzu bika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min 'amalin la yurfa' wa min du'a'in la yusma'. Na'udzu bika min ha'ula'il arba'. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.